Baiklah guys, video kali ini saya ingin bagi reaction kepada video Prince Smith. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosco. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya tidak akan cerita seram, okey, tapi kali ini saya ingin bagi reaction kepada video Prince Smith ataupun YouTube dia Prince Smith Live. Beliau baru-baru ni dia ada upload satu video lagi tentang gangguan yang berada di rumah dia. Dan gangguan kali ni memang gila guys, memang seram dan memang saya pun kalau berada dalam keadaan Prince Smith, saya pun akan takut dan lintang pukang guys. Okey? Dan sedia maklum, okey, rumah Prince Smith ni dia ada gangguan. Sebelum ni pun dia sudah pernah buat video dan sampai tahap dia panggil ustaz untuk rawat rumah dia, okey? Dan masih gagal juga. Dan video sebelum ni pun dia ada nampakkan gangguan di rumah dia sampai tabir green screen dia rebah dan lampu lighting dia pun rebah. Dan kita tidak tahu siapa yang berbuat sedemikian. Dan ada videonya lagi, okey, videonya seperti ada orang tapak kaki orang berlari di dalam bilik tersebut. Dan kalau anda tengok memang seram sangatlah guys, seram. Dan baru-baru ni dia upload lagi video dan kali ni gangguannya okey lagi seram. Okey, gangguannya lagi seram. Gangguan apakah kali ini? Jadi kita akan lihat videonya. Videonya sangat panjang, ada 53 minit. Macam filem Prince Smith buat. Tapi ada satu scene yang dimana memang scene tu saya rasa scene yang paling seram lah. Okey. Jadi jom kita react. Kita lihat videonya. Kau dengar tu kan? Guys, dia terdengar seperti ada suara orang dalam rumah dia. There's someone in the house right now, though. Okay, dia dengan dia punya sepupu saya ingat, Amir. Jadi mereka masuk semula ke dalam rumah. Dan terdengar suara perempuan menangis di tingkat atas. Jelas guys, jelas. Gila guys. Ada masuk semua dekat dalam rumah kan guys. It's like I can still hear that voice on camera. It was from the 3rd floor. Where's the camera? Where's the camera? Yeah. Dude, where's the memory card? Jelas guys, jelas. The memory card? Come on. Oh my God. Where's the memory card? Wait, here. Fuck. Wait, go right here. Wait. Jelas suara tu jelas. Guys, meremang dulu rumah guys, meremang. It's like it's so damn clear. Aku boleh dengar her voice. Seperti ada seorang perempuan kesakitan ya. Shit. Dan bila mereka buka bilik, suara tu hilang. I smell something in here. Okay, dia punya sepupu dia tertuduh sesuatu. Aku masuk je guys in that room. I don't hear anything langsung. Mana suara tu guys? Dari mana datangnya? Kita boleh dengar dengan jelas ya suara tu. Gila guys. Okay. Jadi guys, itulah dia video. Okay, satu scene. Saya rasa scene yang paling seram lah. Okay, di video terbaru Prince Smith ni.
di mana rumah dia, di tingkat 3, dia terdengar ada suara perempuan menangis. Sebelum ni hanya tapak kaki, hanya menggerakkan barang, tapi kali ini suara menangis. Dan kalau kamu dengar, suara tu memang jelas dalam rakaman video, dan suara perempuan menangis tu dia macam meraung kesakitan. Dan bila dia naik atas, bila Prince Smith naik atas dengan sepupunya tu, kosong, tidak ada orang. Suara tadi tu pun hilang. Guys. Sekarang ni pun saya meremang bulu roma. Tidak tahu kalau video Prince Smith ni tulen ataupun tidak. Hanya dia yang tahu. Ada kemungkinan betul, ada kemungkinan tipu. Sama ada betul ataupun tidak, tapi kita boleh ambil pengajaran dalam video tersebut. Dan perkara tersebut tidak mustahil boleh terjadi. Bukan saja kepada rumah Prince Smith, mungkin kepada rumah orang lain. Dan menurut Prince Smith, dia sebenarnya mau pindah sudah dari rumah tersebut sebab tidak tahan dengan gangguan. Dan kemungkinan, bagi saya kemungkinan penunggu bilik tersebut, penunggu rumah tersebut sedih kerana Prince Smith mungkin akan pindah dari rumah tersebut. Prince Smith cakap juga dia sudah pasang ruqyah, dia sudah amalkan zikir, tapi benda tersebut masih lagi ada gangguan. Jadi apakah benda yang berlaku di rumah Prince Smith tersebut? Apa yang berlaku sehingga benda tersebut tidak mau lari? Apakah benda tersebut? Saya pernah dengar satu kisah dari Filipina. Ada sebuah keluarga tu dia tinggal satu rumah. Bila mereka tinggal dalam rumah sewa tersebut, mereka sering diganggu oleh macam-macam bunyi makhluk lah, hingga mereka berasa tekanan untuk tinggal di rumah berkenaan. Jadi mereka sampai satu masa mereka tidak tahan, mereka panggil ustaz untuk ruqyahkan rumah tersebut. Dan bila ustaz tersebut ruqyah rumah tersebut, baca doa macam-macam lah, gangguan tersebut tidak mau lari. Jadi mereka pelik, apakah punca rumah tersebut masih diganggu dan gangguan tersebut tidak berhenti, malah makin teruk. Jadi mereka cuba selidiki apakah punca rumah tersebut dapat gangguan. Rupa-rupanya rumah tersebut adalah rumah bekas pengamal ilmu sihir. Jadi sebab itulah rumah tersebut gangguannya sukar untuk dihilangkan. Jadi tidak mustahil juga. Tidak mustahil juga rumah Prince Smith itu mungkin rumah bekas pengamal ilmu sihir ataupun pengamal ilmu hitam. Dan tidak mustahil juga sebelum ini pun Prince Smith pernah beli di box yang mengatakan di box tersebut ada jin, ada ilmu sihir dalam tu, dan kemungkinan ilmu-ilmu sihir tu melekat dengan Prince Smith menyebabkan benda tersebut tidak boleh lari daripada Prince Smith. Sentiasa baca doa, sentiasa zikir dalam rumah agar tidak ada gangguan. Kerana doa-doa zikir-zikir ni sebagai pelindung kepada rumah kita, kepada diri kita. Tapi benda ni kena istiqomah, kena berterusan, terus setiap hari selepas subuh. Tidak boleh hari ni kau buat, hari ni tidak. Jadi benda tersebut, sekiranya terputus, benda tersebut masih lagi boleh mengganggu. Kalau berterusan macam jugalah, macam juga kalau macam satu benda mengganggu rumah kau macam haiwan. Hari-hari kau pukul, hari-hari kau halang dia, lama-lama dia pun akan rasa tersakiti dan rasa tidak mau lagi mengganggu kau. Begitu jugalah ya dengan makhluk tersebut. Makhluk tersebut pun ciptaan Allah. Jadi kalau kita sentiasa mohon kepada Allah, setiap hari mohon kepada Allah agar benda tersebut tidak melindungi, insya-Allah benda tersebut akan lari. Ini berdasarkan pengalaman saya sendiri dan cerita rakan-rakan, cerita-cerita ustaz sebelum ni. Tapi saya sedia maklum Prince Smith akan pindah rumah. Jadi saya takut juga benda tersebut, mungkin benda tersebut akan ikut ke rumah Prince Smith yang seterusnya. Rumah Prince Smith yang sebelumnya ni pun memang ada gangguan, dan rumah yang dia pindah ni pun ada gangguan. Jadi
kemungkinan rumah yang seterusnya pun kemungkinan ada gangguan. Jadi salah satu caranya, kena istiqomah, baca doa, zikir dan solat, secara berterusan, secara berterusan. Ini bukan saja untuk rumah Prince Smith, tapi semua rumah-rumah orang lain, rumah-rumah siapa-siapa saja, sebab terutama orang yang suka menyewa rumah lah, yang menyewa di rumah baru, kita tidak tahu sejarah asal usul rumah tersebut. Jadi salah satu caranya kita berdoa, kita berzikir, kita solat secara istiqomah berterusan. InsyaAllah gangguan-gangguan begitu tidak akan mengganggu kita. Dan jangan anda bilang, benda ni tipu, sihir tu tidak wujud, hantu tidak wujud, jin tidak wujud. Jangan guys, jangan ego, jangan sombong. Jin, syaitan ni memang wujud sejak dari zaman Nabi lagi. Dan dalam Al-Quran sudah mengakui jin dan syaitan ini wujud hingga ada surah Al-Jin, menceritakan tentang jin. Jadi kamu jangan pertikai benda ni tidak mungkin berlaku dengan kamu, tidak mungkin ada benda begini. Guys, orang yang bercakap sedemikian, satu hari nanti dia akan kena. Dia akan kena, dia akan alaminya sendiri dan baru dia tahu benda tersebut memang wujud. Kamu jangan cakap, sekarang ni moden, ada WhatsApp, ada internet. Jangan guys. Kita sering terdengar berita-berita, berita-berita di luar sana, orang kena sihir, keluarga ni kena sihir. Sebab benda ni memang wujud. Ilmu hitam ni memang wujud, sihir ni memang wujud. Cuma dari diri kita bagaimana untuk melindungi, mendinding diri kita daripada gangguan-gangguan tersebut. Pendinding diri kita kuat, pendinding rumah kita kuat, keluarga kita kuat, sentiasa baca doa, sentiasa mohon perlindungan daripada Allah, insya-Allah Allah akan melindungi diri kita. Jadi pengajarannya di sini guys, first, jangan buat benda-benda yang syirik, benda-benda yang berkaitan dengan ilmu sihir, walaupun kamu tes, kamu uji, jangan guys. Ya, sebab benda tu boleh mengganggu hingga dalam satu jangka masa panjang. Dan untuk menghalau benda sihir semua benda ni, ia juga akan mengambil masa yang lama, ya. Dan gangguan-gangguan begini boleh menyebabkan kamu stres, kamu tekanan, dan sampai satu tahap boleh kena penyakit mental. Jadi setakat itu saja reaction saya untuk video Prince Smith. Kalau anda ingin lihat video fullnya lagi yang lebih panjang 53 minit, anda boleh pergi YouTube Prince Smith Live. Dan kepada Prince Smith, sekiranya dia tengok video ni, saya doakan mudah-mudahan anda sentiasa berada di bawah rahmat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat itu saja video saya kali ini. InsyaAllah saya akan upload lagi banyak video-video dan kisah-kisah seram untuk anda semua. Jadi jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng untuk update video-video yang terbaru. Ali bosku, assalamualaikum.